Selamat petang. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. So kita ada satu customer di sini yaitu Viva 850. So kita dengarkan sendiri apa masalah Viva ini, dia datang jumpa saya. Oke Cik, apa masalah ini kereta? Oke, saya sini cek untuk minta cek tuh RPM dia terlampau tinggi. Jadi saya minta cek dengan apalah. Jadi bila kita pergi cek, buka semua, saya dapati ini semua banyak apa nih, minyak naik kan, minyak naik, sedangkan saya nih dalam beberapa tahun ada sudah general overhaul. Ada 1 tahun sudah? Ya, dalam setahun lebih begitulah. Nah, jadi hasil yang saya nampak hari ini dibuka, saya tengok minyak naik. Ini dia punya throttle body pun masuk air, masuk minyak. Ini pun masuk minyak. Jadi saya tidak tahu mau apalah. Saya coba serah kepada Pomen kan untuk bikin yang ini pun saya tengok perlu diganti sebab ini dia punya apa penutup pun cover dia pun macam tiada sudah. Jadi ini pun saya serah kepada Pomen lah untuk kasih settle saya punya masalah ni. Jadi itu sialah. Jadi saya harap ni benda boleh selesai lah, selesai dengan apalah. Jadi itu sudah saya jumpa sini, saya serah kepada Pomen yang pakar lah, pakar untuk ni. Yang bertauliah. Ya, yang bertauliah. Jadi kita tengoklah hasil dia selepas ini macam mana. Oke, terima kasih Cik apa namanya? Yusri. Cik Yusri ya. Oke, hari ini kita sudah dengar luahan dia. Dia punya problem sebenarnya ada 2 masalah besar dia di sini. Yang pertama sekali dia datang sini RPM tinggi. Kita tahu RPM tinggi ataupun idling system dikontrol oleh throttle body. Throttle body inilah, ini makhluk dia ini. Oke, ini throttle body dia adjust kontrol oksigen masuk. Dan oksigen masuk ini dikontrol pula oleh ISC ya, idling sensor control lah ini. So masalah di sekarang apa yang dia nyatakan sini RPM rendah, suspek saya adalah idling ni yang mengejutkan saya. Dia pergi gam pakai silikon dan mungkin tidak berapa rata. Di sini dia ada o-ring ya, dia duduk ini macam di sini. Jadi dia sudah ada gam sini, gam silikon, dan kita sudah suspek dia punya o-ring ini tidak berapa rata. Sepatutnya ni barang masa kami buka ini sudah setelah saya cuci ya, setelah saya servis. Sebelum saya servis ni dia penuh dengan gam silikon sini, dan masa kami buka ni terpaksa cungkil. Inilah hasil dia, masih ada tertinggal. Dan kita faham bahawa idling ni masa ketika kereta keadaan statik, yaitu idling, benda ni ISC ni dia akan keluar masuk. Bila on aircon pun dia akan keluar masuk. Bila time sejuk kereta pagi-pagi pun dia akan keluar untuk benarkan oksigen buat pembakaran lebih. So apa isunya sekarang ini? Yang pertama sekali yang kita nak tengok, satu, ini berminyak. Sekarang ini kita dah cuci, dah bersihkan dan berminyak. Minyak tu dari mana? Okey, isu yang pertama tadi ISC, kita tidak tahu sama ada ISC rosak ataupun wiring ISC sendiri itu daripada ECU rosak, ataupun masalah throttle body itu sendiri punya butterfly. Okey. Jadi kita step by step lah. Kita tengok dari sini, kita nampak lubang butterfly ini. Butterfly itu yang saya pusing ni. Ini butterfly dalam. Sekiranya butterfly ini ada ruang udara yang terlalu besar, dia juga boleh menjadikan RPM naik turun macam itulah. Yang kedua, dia bunyi begitu disebabkan oleh idling juga yang bermasalah, iaitu tidak mau jalan. Yang ketiga, masalah dia disebabkan oleh soket ISC sendiri, iaitu ada putus di sini. Kita tahu Viva ni selalu putus dalam. Yang keempat, selalu masalah idling begitu terdapat bypass angin, iaitu idling okey, ISC okey, throttle body okey, wiring okey, signal dari CU okey, tetapi kesilapan kecil iaitu o-ring ni masuk biut. O-ring ni nampak kecil-kecil macam ni, dia masuk begini, dia masuk macam ni, kecil sahaja, masuk sini, lepas tu dia tutup macam begini, dia masuk. Tetapi bila o-ring ini tidak masuk dengan bagus, ada something kekotoran di sini menyebabkan dia angin dari luar akan bypass macam ni. Angin dari ini akan masuk, so menyebabkan RPM akan tinggi. Sedangkan kita tengok butterfly tidak regang juga. Kita suspek tadi kabel mungkin terlalu kencang, tidak juga. Butterfly ada bukaan gap yang banyak. Bila kita hantar cahaya terlalu banyak tembus. Ini ada tapi sikit, ini kira macam masih stabil lagi. Dan kita suspek tidak ada juga masalah besar ini kereta, cuma dia o-ring ini tidak masuk rata dan dia gam terlalu tebal.
dan kita dia gam tebal tidak apa kalau rata. Ini sudahlah tebal, tidak sama rata lagi, biut lagi o-ringnya, menyebabkan udara dari luar masuk secara bypass dan komputer tidak dapat kontrol angin tersebut. Dan kita paham, video sebelum ini kita ada terangkan bahwa apabila dalam keadaan idling butterfly akan mesti berada di keadaan center dan linki di sini tidak boleh di-adjust. Untuk menentukan dia rata ataupun tidak, kita kena tutup lubang di dalam ni. Coba tengok. Sekiranya kita tutup lubang macam ni, dia mati itu enjin, maknanya center sudah ini butterfly. Dan ada sesetengah kereta yang datang sebelum ini, dia pergi adjust macam ni. Ini butterfly tak boleh adjust ni, dia kena center saja. Bila dia center, barulah udara akan dipaksa masuk melalui sini dan seterusnya dia keluar daripada lubang sini dan masuk kepada manifold intake. Apa menjadi isunya sekarang ialah kita suspek RPM tinggi sebab ada udara yang masuk daripada siring, bukan daripada lubang ni. Dia masuk daripada bypass, daripada tepi sini. So apa yang kita buat untuk menyeimbangkan kos saudara kita ini, ya, kita bersihkan saja throttle body dengan gam-gam yang ada dan kita cuba cek ini apa idling ini okey kah tidak, throttle body okey kah tidak. So untuk membuktikan idling ini okey, sensor okey kah tidak, kita akan menggunakan test meter atau test lamp. Okey, sekarang kita akan tengok dulu wiring di sini ada power kah tidak, ada bocor kah tidak, ada masalah kah tidak. So kita ambil test lamp, cuba ambil test lamp dulu. Okey, sekejap saya ambil test lamp tolong ambil dulu satu continuity itu punya. Okey, sekarang ini kita tengok test lamp. Enjin yang normal, kita akan buat macam ni. Enjin yang normal, kita nak tahu dia normal kah tidak. Tolong ambil saya punya scanner satu. Okey, sekarang ini on kunci satu orang ya. Tolong kasih on kunci. Enjin yang normal, ya. ISC ini bersambung dengan ISC ya. Isu yang pertama yang RPM rendah, kita nak pastikan sama ada ISC masalah ataupun wiring masalah ataupun ECU masalah. Sekarang kita tengok. Syarat dia normal, on ya? On sudah. Okey, kita tengok dia mesti dua positif ah. Okey, merah ini positif. Ya, kalau saya kasih contoh ah. Ini merah positif betul ah. Negatif adalah hijau, positif adalah merah. So sekarang kita tengok positif ada positif ada, negatif mesti ada juga. Negatif adalah hijau. Nampak hijau ah? Merah nampak merah, betul. Dalam kamera kadang-kadang tak nampak. Nampak merah? Jadi so isu sekarang wiring putus, isu tak hantar signal tidak berlaku sudah. So soket tidak masalah. Sekarang kita masuk ke step kedua, yaitu ISC problem kah ataupun tidak. Kita just masukkan ini, coba open kunci. Coba open kunci. Okey. Kita tengok ini. Ini benda kalau dia okey, kita akan kontrol dia pandai keluar, pandai masuk. Okey, sekarang kita akan buat sebab oleh kerana karbon ini tiada, so kita tutup dulu begini. Kita buat macam ni dulu. Okey, sekarang kita akan masukkan toggle scanner atau masukkan di bawah, ada OBD tu. Saya punya telefon mana? Sekejap ah. Mana tu? Sini. Sebelah sini. Sebelah sini. Oh ni. Itu OBD. Okey. Itu yang bikin scan di telefon nanti tu. Oh ya. Dia boleh tahu semua punca dari situ. Tu ada itu kan? Ya. Coba pause dulu. Pause, Dijual, tidak pause. Jangan kasih end pause ya. Tidak. Okey, saya Assalamualaikum ini sekarang ISC kita sambung. Kita mau tahu ISC ada problem kah tidak? Kita ada scan di sini. Kalau dia bergerak, maknanya dia ada kontrol. Sekarang saya open. Nampak gerak? Saya close. Ada pergerakan apa? Maknanya tidak boleh kita charge customer pula ISC lah, idling sensor lagi. So kita dah check. Kita on. Dia keluar. Maknanya tiada masalah. Jadi ISC okey. Kita step ketiga, setelah kita cek ISC okey, barulah kita track bagian mechanical pula. Kita tengok kotor, kita cuci, kasih bersih. InsyaAllah mudah-mudahan selepas ini dia okey lah. Itu isu yang pertama, itu kenapa RPM naik, disebabkan oleh throttle body yang tidak bersih. Yang kedua mungkin ada adjust butterfly. Yang ketiga mungkin idling itu sendiri rosak. Yang keempat mungkin disebabkan oleh wiring. So kita punya cek ialah kita cek dulu ada current ke tidak masuk. Setelah kita cek ada current, kita dah tengok. Lepas tu kita test pula pakai actuation test menggunakan saya punya handphone ni. Ya, kita boleh tengok. Kalau tidak scanner pun boleh kita on off kunci, baru kita pegang ini motor. Kalau ada gerakan, maknanya motor tiada masalah. Sekarang ini kita dah test satu kali lagi ya. Kita open. Kita maju. Okey. So sekarang motor tiada isu.
Okey, jadi sekarang step kedua yang kita mau cerita di sini ialah kenapa minyak ini penuh di sini. Soalan dia, kenapa minyak ini penuh di karbo ni dan di throttle body ni. Kenapa penuh ni minyak? Minyak ni penuh kenapa? Kalau kita nampak ni penuh disebabkan oleh satu kesilapan, iaitu karbo pada seal plug di sini tidak ada karbo di sini. Sebenarnya ada karbo di sini. Ya, kalau kita nampak dia punya sistem, ini barang, ini sistem, dia duduk begini. Sekejap saya kasih contoh. Ini contoh lah, contoh dia duduk begini. Okey, dia duduk begini. Okey, ini throttle body kita kasih pindah dulu. Kita buka dulu throttle body. So sekarang ini kita tahu kenapa kereta ini minyak dia basah. Faktor pertama disebabkan oleh masalah karbo yang masa dorang overhaul ni dia tidak pasang. Jadi itu minyak penuh di kawasan karbo dan masuk ke kawasan throttle body, dan throttle body seterusnya masuk kepada manifold intake. Kalau kita nampak manifold intake, coba flash, kita tengok manifold intake penuh minyak hitam di dalam. Coba masuk dalam. Coba tengok. Tu minyak hitam dalam, betul. Penuh dengan minyak. Kenapa dia penuh dengan minyak? Disebabkan satu benda saja, iaitu customer membuka plate di sini. Plate di sini karbo untuk memasukkan seal plug ni. Seal plug pula berperanan untuk memeluk ni supaya minyak tidak penuh. Tidak penuh dalam plug. Tapi macam mana pun tetap juga penuh dalam spark plug. Coba tengok spark plug dalam tu penuh dengan minyak. Kenapa dia penuh dengan minyak? Disebabkan oleh seal plug ni tidak boleh peluk sudah. Tetapi masalah dia, untuk menjimatkan kos sekiranya mungkin orang lain nak jimatkan kos customer, tak perlulah kita buka karbo ni. Sebab kenapa? Kalau kita perhatikan lubang ni, nampak ni lubang? Lubang ni nampak? Lubang ni tembus di mana? Tembus di sini, betul? Tembus ni. Betul lah? Tembus lah? Bila dia buka ni karbo, jadi minyak hitam akan masuk sekali keluar. Sebab itulah kenapa minyak hitam ni penuh. Nampak ni? Penuh. Minyak hitam sini pun penuh minyak hitam, basah. Jadi dari manakah minyak hitam itu? Disebabkan oleh kesilapan dia, iaitu dia membuka itu plate di sini. Sepatutnya itu plate tidak perlu dibuka habis. Kalau dia buka habis pun semata-mata nak keluarkan si plug ni pun boleh juga, tetapi gamlah balik. Janganlah dibuka habis. Nanti menyebabkan banjir orang punya manifold intake, banjir itu spark plug, banjir itu coil oleh minyak. So, kalau ia pun tidak boleh ganti, kasih tahulah customer dah 10 tahun benda ni, gantilah 1 biji. Sebab dengan cara dia buka begini, dia menyebabkan efek yang lagi besar, iaitu kereta akan jacking, pickup tidak kuat. Bila dia tekan minyak bergegar. Ini disebabkan kenapa? Minyak penuh di dalam spark plug. Jadi menyebabkan dia misfire. Misfire disebabkan oleh banyak faktor. Satu wiring, mungkin spark plug, mungkin coil itu sendiri. Tapi yang sini sekarang ni coil tiada masalah ya. Coil dia ni walaupun dia basah-basah begini, coil tidak ada masalah. Cuma dia masalah disebabkan oleh minyak banyak di dalam spark plug. Iaitu dia nampak. Ini minyak datang dari mana? Datang daripada karbo tidak ditutup. Sepatutnya ni barang tertutup dan hanya wap saja yang keluar di sini, wap saja. Tapi bila dia buka ni karbo, bukan wap yang keluar, tapi minyak-minyak sekali ikut keluar. So, kelemahan dia ialah dia pasang itu karbo, dia pasang ini bab seal plug, tapi dia tidak pasang balik itu karbo, menyebabkan minyak banjir di dalam. Dan efeknya jangka panjang, kereta akan jadi jacking dan vibrate. Okey, itu saja. Kenapa orang ini datang, betul Cia? Dua, iaitu RPM tinggi. Dan kau pun setelah saya buka, akhirnya nampak bahawa kereta ini penuh dengan minyak. Jadi faktor minyak tadi saya sudah jelaskan, iaitu plate karbo seal plug itu tidak ditutup balik ataupun tidak dimaklumkan dengan customer bahawa perlu diganti. Jadi bila kita tidak mau ganti, boleh untuk menjimatkan kos. Caranya ada 2 teknik. Satu, kita buka habis macam ni untuk keluarkan si plug ni. Tapi si plug ni sudah keras, memang dia tidak dapat peluk lah. Kalau kita nampak di sini, dia tidak dapat peluk nampak ni? Nampak ni? Dia tidak dapat peluk. Sebab getah dah keras. Jadi bila dah ada getah keras, plate lagi tiada, masuklah itu minyak di dalam spark plug. Jadi langkah pencegahan dia yang pertama sekali, inform dengan customer. Sama ada customer ganti satu set ataupun dia perlu ganti seal. Kalau dia ganti seal, cabarannya 2. Satu, kena buka itu plate baru masukkan seal baru. Yang kedua, luaskan sahaja lubang tu, cungkil keluar baru masuk baru. Terpulang dengan customer. Tapi yang dipahamkan dengan customer ni tidak ada dimaklumkan benda ni. Ya, betul. Betul lah Cik ya? Ya, betul. Tidak ada. Jadi kita ni memberitahu saja. Terpulang dengan customer, dia mau ganti baru boleh, dia mau ganti seal, tapi risikonya tetap akan leaking balik. Sebab benda ni tidak sama sudah original, sudah kita kasih luas lubang dia. Tapi kalau kita kasih luas lubang dia, tidaklah seteruk basah macam ni. Tidaklah seteruk karbon ni macam ni basah. Nampak minyak tu. Jadi kesimpulan dan penyelesaian pada benda ni, yang pertama sekali, saya sentuh pasal throttle body, janganlah main gam-gam. Kalau betul-betul dia rosak, gantilah. Tapi kita dah uji tadi, ISC tadi ini tidak rosak. Kita dah buat actuation test. Kita ada cek wiring sini, ada karan sampai. So, tidak perlu ganti. Yang kita perlu buat adalah hanya cuci throttle body. Ini throttle body setelah kita cuci, dia bersih lah. Yang masa dia datang tadi ini penuh dengan minyak.
So macam mana udara mau lancar kalau banyak gangguan dari segi minyak-minyak tadi. Dan spark plug pun penuh dengan minyak nih dalam nih. Nah, jadi puncanya satu saja, yaitu daripada plate yang dia buka sini. Patutnya plate ditutup supaya udara saja, uap saja yang boleh limpas di lubang kecil ini, tapi dia buka, makanya minyak dengan uap akan keluar sekali sehingga membasahi kawasan-kawasan tersebut. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini. Saya mencadangkan sekiranya Anda ingin menukar bab kabel itu lagi baik, sebab benda ini 10 tahun sekali kita ganti. Betul lah, ini kereta ada 10 tahun lah. 10 tahun. Tidak pernah ganti, tak perlulah ganti sil-sil, nak susahkan lagi, nanti plate tiada, nanti basah lagi, jacking lagi. So ganti saja. Cuma customer ini dia kata dia tidak tahu. Kalau dia tahu mungkin dia ganti juga lah. So kita mengharapkan supaya bagi tahulah customer sekiranya dia mau ganti ataupun tidak, dan bagi tahu risikonya sekiranya tidak mau ganti. Ini sekadar pandangan kepada kawan-kawan komen yang lain lah. Jadi kenapa customer pun mungkin bukan tidak mau, sebab tidak tahu. Betul ya? Ya, Dia betul. tidak tahu. Tidak Kalau tahu. dia tahu tidak mungkin dia membuat keretanya macam ni. So itu saja perkongsian untuk hari ini. InsyaAllah sekiranya benda ini bermanfaat, boleh subscribe, like ataupun share maupun komen. Mana tahu ada yang mengalami benda yang sama ataupun ada yang teknik yang lebih baik daripada saya, boleh komen di ruangan komen. Okey, sekian, terima kasih. Thank you.